Assalamualaikum adik-adik, apa khabar? Kak Fira, apa khabar? Amboi, teman jauh nampak? Kak Fira tengah fikirkan sesuatu. Ceritalah Kak Izrin, manalah tu Izrin boleh tolong? Tak, macam ni. Petang nanti, kawan Kak Fira nak datang rumah. Alah, senang aja. Kak Fira jamu mereka dengan kek cawan yang menarik. Itu lagi masalah. Kak Fira tak tahu nak buat icing untuk perhiasan kek cawan. Izrin akan bawa Kak Fira dan adik-adik belajar cara untuk membuat gula icing. Tapi kena sediakan pen dengan kertas. Jom. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat gula icing adalah seperti 3 cawan gula icing, 2 sudu besar mentega, sedikit pewarna makanan dan sedikit esen vanila serta sebiji telur. Masukkan gula icing, mentega, telur dan sedikit esen vanila ke dalam mangkuk. Kemudian gaul ke semua bahan itu sehingga sebati dan sehingga gula icing hancur. Selepas itu, adik-adik bolehlah masukkan sedikit pewarna kegemaran adik-adik. Kemudian kacau sehingga adunan kembang. Siap! Dah sedia untuk menghias. Mudah saja kan? Jeng-jeng-jeng, icing dah siap. Terima kasih, Izrin. Sama-sama. Apa langkah kita seterusnya? Lepas ni, Kak Fira rasa Kak Fira nak belajar cara buat hiasan pada kek cawan lah. Jom belajar! Kek cawan, kon aiskrim, gula-gula, manik hiasan dan juga gula icing mengikut warna kegemaran adik-adik. Tapi sebelum tu, pastikan adik-adik sudah mencuci tangan sehingga bersih ya. Baiklah, pertama sekali masukkan gula-gula ke dalam kon aiskrim. Kemudian letakkan kek cawan di atas kon. Ambil icing dan sapukan kepada kek cawan. Perlahan-lahan dan berhati-hati ya adik-adik. Hiaskan kek cawan adik-adik seperti aiskrim. Akhir sekali, taburkan manik hiasan. Siap. Wah, nampak cantik dan berselera sungguh. Mudah je. Apai? Saya mau tanya, awak suka makan kek tak? Saya memang suka makan kek. Lebih-lebih lagi kek yang ada krim. Sedapnya. Awak pula, Rabi? Awak suka makan kek? Ya, saya suka makan tu kek coklat. Sedap hingga menjilat jari. Kalau boleh, tiap-tiap hari saya nak makan kek. Kalau awak nak makan kek setiap hari, awak kena buat sendiri dan Rabi. Tapi saya tak tahu buat itu kek. Tak tahu? Kalau tak tahu, kita boleh belajar. Bukan susah sangat. Betul juga cakap awak tu. Kita boleh belajar. Tentu kita boleh buat kek. Kamu tahu di mana kita boleh belajar buat kek? Saya rasa Adam. Tentu Adam tahu buat kek. Adam. Ya, betul Adam tahu buat kek.
Hai, mari kita pergi cari dia. Ha, mari. Kita belajar buat kek daripada dia. Ha, betul, betul, betul. Mari. Mari. Adam, Adam. Wow, cantiknya kek cawan ni. Fuh, kek cawan dengan hiasan krim gula icing. Ui, sedap ni, sedap, sedap, sedap. Ui, saya memang nak beli tapi tak cukup duit. Ah, hei, kita tengok. Adam, Adam, Adam. Awak buat apa tu? Ah, saya tengah tengok buku kek ni. Marilah. Awak mau buat kek, Adam? Tak adalah. Saya tak suka tengok gambar je. Nampak macam sedap. Awak pun suka makan kek, Adam? Eh, suka? Memanglah. Saya memang suka sangat. Tapi saya tak cukup duit lah nak beli. Eh, Adam, Adam. Cuba tengok itu gambar. Krim apa di atas kek cawan tu? Ini krim gula icing. Manis ya, Adam? Memang manis. Gula ni memang manis. Tengok tu. Tengok, tengok. Ni kek ni kan? Mari sini. Tengok, tengok dekat sini. Mana? Kek ni yang dua tingkat ni. Lama. Kan? Dengan gula-gula dia ada. Dengan ya, buah ceri. Terliur dia. Kalau saya kan, saya pandai buat kek. Saya nak buat kek untuk hadiahkan kepada cikgu saya. Cikgu kita lah. Awak ingat lagi tak? Cikgu kita pernah cakap tau, dia suka makan kek gula icing. Tentulah saya pun macam tu. Awak berdua tahu tak? Kita boleh juga tabur gula icing pada donat dan hias pada biskut. Betul ke apa? Ya, betul. Saya cuma ingat gula icing hanya boleh dibuat hiasan kek saja. Tak apa. Nanti kan kita belajar buat krim gula icing lah. Untuk apa dah? Bukankah senang kalau kita beli saja? Bukan macam tu. Kalau kita boleh buat sendiri kan? Nanti bila hari jadi kita, tak payahlah kita beli kek kat kedai. Tentu seronok kalau kita dapat buat kek sendiri ya. Bagus juga ada awak tu. Hari jadi saya tak lama lagi. Nanti awak boleh hiaskan kek saya dengan gula icing yang cantik. Boleh. Saya buat kek awak kan. Rumah awak nanti nak masuk 7 tahun. 7 tingkat. Saya buat macam rumah bangsa. Macam mana adik-adik? Seronok tak hari ni? Tapi lepas makan kek cawan ni, kena gosok gigi tau. Betul tu. Dan jangan lupa kemas balik barang-barang yang telah digunakan. Okeylah, kawan Kak Fira pun dah nak datang. Bye!